Perpaduan kaum bermaksud semua kaum di dalam sesebuah negara saling bekerjasama atau erti kata yang lain berganding bahu untuk membentuk negara yang makmur dan damai. Sesebuah negara yang maju tidak akan wujud tanpa perpaduan dari semua kaum. Dalam era globalisasi ini, terlalu banyak yang sudah kita saksikan pembangunan negara dari semasa ke semasa. Namun, di sebalik itu, kita sering kali tersentak dengan pelbagai cabaran dalam memukul perpaduan di Malaysia. Antaranya ialah Penggunaan media sosial Pengaruh media sosial menjadi ancaman baharu perpaduan masyarakat berbilang kaum di negara ini berikutan tindakan pihak yang tidak bertanggungjawab menggunakannya untuk menyebarkan mesej yang mewujudkan rasa kurang senang dalam kalangan rakyat. Penyebaran fitnah dan berita palsu semakin menular terutama apabila isu tersebut menyentuh sensitiviti perkauman atau agama. Setiap individu sewajarnya bertanggungjawab dan beretika dalam menyampaikan atau berkongsi sesuatu perkara yang sensitif dan mungkin tidak sahih. Masyarakat hendaklah menyelidik terlebih dahulu sebelum memberi reaksi terhadap perkara yang menyentuh tentang perkauman dan agama. Selain daripada itu, rakyat juga hendaklah bertanggungjawab menjadi mata-mata pihak berkuasa di mana jika ternampak sesuatu perkara yang akan menimbulkan kemarahan sesebuah kaum atau penganut agama, wajar melaporkannya kepada pihak polis. Intihannya, penggunaan teknologi seperti media sosial yang sepatutnya menjadi perkara yang positif dalam kehidupan seharian kita, sebaliknya menjadi penularan isu-isu yang menyentuh perpaduan kaum menjadi bahan perbualan masyarakat hari ini. Sistem pendidikan yang berbeza akan menyebabkan keretakan dalam perpaduan antara rakyat di Malaysia. Negara kita mempunyai sistem pendidikan yang tidak fleksibel. Hal ini dikatakan demikian kerana sekolah telah diasingkan mengikut bangsa. Dapat kita lihat terdapat sekolah untuk kaum yang berlainan, misalnya SJKT, SJKC dan sebagainya. Perkara ini telah menyebabkan perpaduan di Malaysia terjejas. Pengasingan sekolah mengikut kaum akan menjejaskan usaha untuk membentuk perpaduan. Perkara ini kerana para pelajar sejak kecil telah diasingkan dan mereka tidak dapat berkomunikasi dengan baik apabila meningkat dewasa. Kesan ini akan berlanjutan sekiranya masalah ini tidak dihadapi. Selain itu, terdapat juga sekolah persendirian yang telah dikhususkan untuk sesuatu kaum. Misalnya, Tafiz Sekolah Persendirian Cina dan Pondok Persendirian. Di sekolah persendirian ini, sistem pentadbiran dan pengajaran tidak diajar dengan menggunakan bahasa kebangsaan. Hal ini akan mengundang kepada keretakan perpaduan di negara Malaysia. Sistem pendidikan di Malaysia perlu diberi perhatian agar perpaduan di negara ini dapat dikukuhkan dari semasa ke semasa. Oleh itu, sistem pendidikan perlu diberi perhatian agar terjadi lama tidak berulang dan menghantui segenap masyarakat di negara ini. Selain itu, sumber daripada penerbitan anggaran penduduk semasa Malaysia 2019, curang ekonomi juga merupakan salah satu cabaran dalam memupuk perpaduan antara kaum. Dasar percahadar perintah yang dilancarkan pada 1970 sehingga 1990 telah menyebabkan berlakunya perpecahan kaum dan seterusnya berlakunya jurang ekonomi yang ketara antara kaum. Menurut laporan berita harian oleh Ahmad Suhail Adnan pada 5 Oktober 2019, meskipun pelbagai inisiatif dasar dan insentif diperkenalkan kerajaan kepada golongan bumi putera, secara keseluruhan taraf ekonomi kaum itu dilihat masih tidak sejajar dengan pembangunan negara. Antaranya ialah dasar ekonomi baharu DEB yang diperkenalkan pada 1970 sehingga 1990 disusuli pula dengan dasar pembangunan nasional DPN pada 1991 sehingga tahun 2000 tidak meninggalkan impak yang ketara yang diharapkan kepada pertumbuhan ekonomi bumi putera. Tambahan lagi, menurut laporan bernama pada 14 Oktober 2019 sejak merdeka, dasar negara hanya tertumpu kepada kumpulan peniaga dan industri untuk membangunkan ekonomi dan kebanyakan peluang dan insentif disediakan dalam sektor berkenaan. Katanya ekonomi bumi putera juga ketinggalan berbanding kaum lain kerana literasi ekonomi masih kurang dalam kalangan bumi putera manakala sektor pengedaran dan bekalan sumber masih bergantung kepada peraih atau orang tengah. Kesimpulannya, masalah jurang ekonomi antara kaum haruslah ditangani dengan segera untuk mewujudkan perpaduan di Malaysia. Si yang seterusnya ialah persekitaran yang tidak kondusif. Apa yang boleh difahami daripada persekitaran yang tidak kondusif ini ialah Apabila aura atau suasana yang diberikan oleh masyarakat kita kebanyakannya bersifat negatif. Hal ini berlaku adalah disebabkan mentaliti masyarakat kita sendiri. Mentaliti masyarakat kita yang masih kebelakang atau boleh kita katakan sebagai mentaliti kelas ketiga ini menjadi punca kepada permasalahan kaum di Malaysia. Perkara ini menyebabkan seringnya berlaku perbalahan atau pergaduhan di antara kaum. Seterusnya, masalah dalam semangat perkauman. Seperti yang kita tahu, negara Malaysia kaya dengan penduduknya yang berbilang kaum. Namun begitu, perbezaan yang unik tersebut menyebabkan terdapat segelintir masyarakat yang menjadikan ia sebagai satu persaingan yang tidak sihat. Hal ini dikatakan demikian kerana semangat perkawaman yang tinggi menyebabkan masyarakat kita sukar untuk menerima pendapat sesama sendiri atau bekerjasama dalam sesuatu perkara. Apa yang boleh dilihat ialah masyarakat kita sering berlumba-lumba untuk menunjukkan bahawa bangsa mereka adalah bangsa yang hebat dan terbaik daripada bangsa-bangsa yang lain perkara ini telah menjadikan masalah yang berlaku semakin berat. Selain itu, kehidupan yang berpuak antara kaum juga menjadi faktornya. Cara kehidupan ini masih lagi tidak pupus di Malaysia. Masyarakat kita seperti tidak boleh menerima perbezaan yang unik ini. Apa yang kita boleh lihat pada persekitaran di Malaysia kini? Sebagai contoh, terdapat satu artikel daripada Astro Awani yang bertajuk Pergaulan Anak Cina dengan Kaum Lain Seperti Anatema untuk Dongzong Artikel tersebut ditulis oleh Fidaus Azil pada 13 Ogos 2019. Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad mempertahankan kenyataan bahawa Persatuan Dongzong merupakan badan yang rasis kerana selalu membuat kenyataan tanpa memikirkan perasaan kaum-kaum lain di negara ini. Beliau berkata, walaupun negara ini mengamalkan kebebasan bersuara, semua pihak seharusnya peka dalam membuat sebarang kenyataan yang boleh menggores perasaan kaum lain. Hal ini jelaslah bahawa masyarakat kita masih memberikan kesan yang negatif terhadap isu perkauman di negara ini di mana membuktikan bahawa persekitaran tidak kondusif masih berlaku. Cabaran seterusnya dalam memupuk perpaduan di Malaysia adalah kedudukan geografi. Di Malaysia terdapat dua kedudukan geografi yang berbeza antaranya kawasan Tanah Pamah dan juga kawasan Berbukit Bukau. Keridukan geografi ini menjadi cabaran kepada Malaysia dalam memupuk perpaduan antara kaum terutamanya di kawasan Berbukit Bukau seperti Sabah dan juga Sarawak. Hal ini kerana keridukan yang Berbukit Bukau menyukarkan mereka berhubung dengan lebih baik berbanding di kawasan Tanah Pamah. Oleh itu, mereka lebih erat dengan kaum sendiri berbanding dengan kaum yang lain. Selain itu, mereka juga mengalami kekurangan teknologi dan juga kemudahan untuk berhubung dengan penduduk di luar bagi merekatkan hubungan antara kaum. Sebagai contoh, orang asli yang mempunyai perkampungan di pedalaman mempunyai kesukaran untuk berhubung dengan kaum di luar kerana mem kurang mempunyai kemudahan untuk berhubung. Kesimpulannya, kedudukan geografi ini menjadi cabaran kepada Malaysia dalam memupuk perpaduan di Malaysia. Sekian terima kasih. Cabaran dalam memupuk perpaduan di Malaysia ialah proses sosialisasi yang terhad. Proses sosialisasi merupakan suatu proses sosial yang dilalui oleh seseorang individu dalam usaha untuk menjadi ahli sesuatu kelompok kaum dengan mempelajari budaya dan adat resam kelompok kaum itu. Proses sosialisasi ini menjadi rintangan ke arah perpaduan kaum di Malaysia disebabkan kaum-kaum Melayu, Cina, India dan lain-lain dibesarkan dalam persekitaran kaum masing-masing sahaja. Hal ini terjadi pada awal pembesaran seseorang individu itu mungkin suatu kemestian bagi setiap kaum untuk membolehkan anak-anak mereka mempelajari dan memahami nilai-nilai dan norma-norma masyarakat dan atau kaumnya supaya identitinya sebagai Melayu, Cina atau India tetap kekal. Proses sosialisasi yang terhad disebabkan ibu bapa Melayu, Cina, India dan lain-lain membesarkan anak-anak mereka supaya menjadi anak berpegang pada kaum dan agama bila dewasa kelak. Contohnya, persekolahan, persekolahan yang berbeza-beza dapat mengakibatkan sesuatu kaum tidak dapat berinteraksi antara satu sama lain iaitu seperti sekolah kebangsaan, kebangsaan Cina dan Tamil. Oleh hal yang demikian, masyarakat Melayu, Cina dan India selesa bergaul dengan kaum mereka sendiri sahaja Di samping itu wujud sikap etnocentrism juga merupakan cabaran dalam memupuk perpaduan di Malaysia Etnocentrism merujuk kepada sikap dan kepercayaan bahawa budaya dan nilai-nilai kaum sendiri lebih baik dan mulia berbanding budaya dan nilai-nilai kaum yang lain Sesuatu kaum itu dikatakan etnosentrik apabila anggota masyarakat atau kaum itu menilai budaya kaum lain berdasarkan kepada ukuran atau standard budaya kaum itu sendiri sahaja dan menganggap nilai-nilai budaya kaum lain itu lebih rendah tarafnya. Hal ini tidak sewajarnya wujud dalam diri setiap masyarakat kerana boleh mencetuskan pergaduhan antara masyarakat. Hal ini juga akan melahirkan ekstremis dan pelampau baik yang berunsurkan agama maupun budaya. Dalam konteks ini, etnosentrisme perlu dihapuskan dalam diri setiap masyarakat karena ianya akan memberi impak yang negatif bukan sahaja kepada masyarakat, malah memberi kesan yang buruk kepada negara. Sekian dan terima kasih. Belum kecabaran yang terakhir, saya akan menerangkan mengenai cabaran yang kesembilan iaitu kewujudan surat kabar pelbagai bahasa. Seperti sedia maklum, surat kabar ialah penerbitan sebuah media secara berkala, sama ada harian, mingguan atau bulanan, yang memuatkan berita semasa yang berkesan untuk memupuk perpaduan masyarakat. Namun, melalui senario industri media di Malaysia pada masa ini, yang mana pengusaha rumah media yang datang daripada pelbagai kaum berusaha memenuhi keperluan yang datang daripada kaum mereka. Hal ini dapat dilihat melalui kewujudan surat khabar pelbagai bahasa. Kewujudan surat khabar pelbagai bahasa ini boleh menyemarakkan lagi semangat pergauman di kalangan masyarakat pelbagai kaum di Malaysia. Terdapat surat khabar yang diterbitkan dalam bahasa Melayu, Cina, Inggeris dan Tamil. Hal ini telah menjarakkan jurang pemisahan antara kaum-kaum di Malaysia kerana setiap kaum ingin menunjukkan berita, budaya dan perkembangan yang berlaku di sekitar kelompok mereka sendiri dan di negara asal mereka. Hal ini menguatkan lagi semangat kecintaan terhadap tanah air dan kaum mereka sahaja. Perkembangan dan semangat yang negatif ini tidak dapat membantu mereka memahami bahasa, budaya dan sensitiviti kaum lain. Keadaan ini akan membawa unsur-unsur perkauman di kalangan mereka yang akan menghalang usaha paduan dan integrasi nasional bagi mengeratkan lagi hubungan di antara kaum yang ada di Malaysia. Akhir sekali, seperti yang kita sedia maklum, Kegiatan politik di Malaysia berasaskan perkawaman yang telah menyebabkan kesukaran dalam memupuk semangat perpaduan kaum di kalangan masyarakat. Hal ini kerana dunia politik sememangnya penuh dengan kontroversi di mana terdapat sesetengah ahli politik sememangnya mempunyai tujuan dan kepentingan berbeza dengan menggunakan taktik perkawaman di dalam politik. Ini membolehkan terdapat ahli politik yang kurang bijak dengan menggunakan sentimen perkauman untuk memancing perhatian rakyat akan tetapi digunakan untuk melindungi kepentingan diri sendiri. Okey, sebagai contoh dipetik oleh surat khabar Sini Harian iaitu pemimpin politik memainkan isu perkauman untuk kelirukan rakyat yang ditulis oleh Muhammad Afi Ismail. Okey, ini K mengatakan mereka ini yang terpengaruh dengan politik perkauman sentiasa akan memperalatkan dan kekal dalam kemiskinan. Katanya kepada pemberita selepas menghadiri persidangan serantau hidup bersama dalam budaya damai 2020 di sini hari ini. Kesimpulannya, banyak seperti parti barisan nasional majoritinya diikuti oleh bangsa Melayu iaitu Bumi manakala MCA diwakili oleh China dan MIC oleh bangsa India. Oleh itu, ini tidak dapat dinafikan lagi bahawa fahaman parti politik ini merupakan salah satu cabaran untuk mengekalkan perpaduan kaum di negara ini. Secara konklusinya, semoga setiap di antara kita sedar betapa nikmatnya sekiranya kita dapat memupuk perpaduan secara harmoni dan sejahtera. Cabaran perpaduan ini merupakan tugas kita sendiri dalam memastikan pemimpin yang dipilih adalah adil serta amalan sikap toleransi serta bertolak ansur dilaksanakan dalam kehidupan harian masing-masing. Bak kata pepatah, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh.